Syarikat SRC International Sdn Bhd menerima geran bernilai RM20 juta daripada kerajaan dan perkara itu dimaklumkan oleh bekas ahli lembaga pengarah SRC Tan Sri Ismi Ismail dalam keterangannya pada pembicaraan kes SRC International yang dihadapi Datuk Seri Najib Razak di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini. Menurut keterangan Tan Sri Ismi, geran RM20 juta itu adalah sebagai modal permulaan. Beliau memberi kenyataan itu ketika pemeriksaan utama oleh Timbalan Pendakwa Raya Datuk Ishak Muhammad Yusof. Saksi turut memberitahu mahkamah bahawa sumber keuangan SRC adalah daripada kumpulan wang persaraan diperbadankan KWAP. SRC sebelum ini menerima pinjaman RM4 bilion daripada KWAP iaitu RM2 bilion pada 2011 dan RM2 bilion pada 2012. Tan Sri Ismi berkata semua sumber keuangan itu digunakan untuk pelaburan dan modal kerja bagi syarikat SRC. Tambahnya, sebarang perkara membabitkan hal material dan strategik syarikat akan dirujuk kepada penasihat emeritus pada ketika itu disandang oleh Datuk Seri Najib Tun Razak. Menjawab soalan Datuk Ishak mengenai implikasi merujuk kepada penasihat emeritus berhubung perjalanan syarikat, Tan Sri Ismi berkata SRC perlu mengambil kira nasihat beliau dalam hal membabitkan perkara material dan strategik. Perbicaraan melibatkan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berhubung dana SRC International berjumlah RM42 juta memasuki hari ke-22 hari ini. Pada 4 Julai dan 8 Ogos tahun lalu, Datuk Seri Najib mengaku tidak bersalah di atas pertuduhan 3 pertuduhan pecah amanah, 1 pertuduhan selaguna kedudukan dan 3 pertuduhan pengubahan wang haram berhubung dana SRC International.